20, ni 20. Hampir 60. Menerusi satu perkongsian video daripada netizen memaparkan situasi urusan jual-beli yang mengelirukan pemilik kedai menjadi bualan ramai. Pada awalnya lelaki terbabit datang membeli satu barangan yang berharga RM40 yang dibayar menggunakan sekeping duit RM50. Namun pemilik kedai seakan kebingungan setelah baki yang diberi dimanipulasikan seakan menggunakan teknik pukau. Walaupun ianya hanya lakonan berikut merupakan komen daripada netizen. Dari berapa harga ni? Ni? RM40. Oh, boleh lah. Mula RM50, bagi balik RM10. Balik RM10. Nak tu berapa ya? Nak ni RM20. Nak RM20. Tapi nak ni RM20. Dah. Wui, RM60. Ada berapa tanya? Ini RM40. Ini RM20. Hampir lah. RM60. I believe I can fly. Ini yang mana? Betul lah. Hampir. Oh, sorry lah.